Assalamualaikum. Hi, welcome back to my channel. Before we go further, don't forget to like this video, share this with your friends, and subscribe. So today's video, I'm going to discuss about complex number. So we are going to solve few questions on complex number. So the first one is, given that Z1 is equal to 1 plus 2i and Z2 is equal to 3 minus 4i. Okay, so it's given here two complex numbers. Express 1 over Z1 and 1 over Z1 minus 2Z2 in the form of x plus yi, where x and y are real numbers. Okay. So here, what you need to do first is just substitute sahaja complex number Z1 and Z2 ke dalam formula yang diberi ni. Okay, so dia suruh express dalam this formula kan. Jadi kita substitute sahaja complex number Z1 and Z2 ke dalam this formula. So, kita akan dapat 1 over Z1 adalah 1 plus 2i plus 1 over Z1 adalah 1 plus 2i, okay, minus dengan 2Z2. Z2 adalah 3 minus 4i. Okay, so kita substitute sahaja. Simply substitute sahaja. Okay, then kita, kalau awak tengok dekat sini, kita kena expandkan kan, and then kita kena selesaikan lah. So, senang saja, you hanya perlu darabkan dengan 2 and then selesaikan lah yang mana boleh ditambah ataupun yang boleh tolak. So, supposedly awak akan dapat 1 over 1 plus 2i plus 1 over negative 5 plus 10i. Okay, this is what you're gonna get after you solve yang dekat bawah ni lah, denominator ni. Okay, so every time kita dapat complex number dekat denominator, what we need to do is rationalizing our denominator. Rationalize denominator ni bukan happen dalam set sahajalah. Complex number pun kita kena rationalizing the denominator. So how to rationalizing the denominator? You have to multiply with its conjugate lah. So kita kena multiply conjugate dekat the numerator and denominator. So kita pun proceed, kita multiply dengan conjugate untuk kedua-duanya. So 1 over 1 plus 2i. So conjugate dia saya tulis dengan warna lain. So conjugate dia adalah apa? Kita tukar sahaja operation dia dekat bahagian imaginary part. So dia punya conjugate adalah 1 minus 2i over 1 minus 2i. Okay, selesai untuk the first one, and the second one plus 1 over negative 5 plus 10i. So apa conjugate dia? Okay, tulis dengan warna lain. Okay, so conjugate dia kita hanya perlu tukar bahagian imaginary part. Okay, so bahagian real parts kat depan tu is okay, so remain the same. So negative 5 minus 10i over negative 5 minus 10i. Okay, selesai. So what you need to do now is just simply multiply with the conjugate. Okay, so you multiply with the conjugate, you should get, selepas multiply kedua-duanya dengan conjugate, you should get 1 minus 2i over 5 plus negative 5. Okay, I put it in the bracket. Negative 5 minus 10i over 1 to 5. Okay. Apa kita nak buat kalau fractions yang mempunyai denominator yang tak sama? Benda ni very basic knowledge, dekat sekolah rendah pun kita dah belajar. Every time we want to solve fractions, what we need to do is equalize the denominator. So you need to equalize the denominator. So after you equalize the denominator, you should get 20 minus 60i over
125. So you can stop here ataupun kalau tengok kat sini kita boleh simplify lagi kita boleh simplify lagi fractions ini. So kalau kita nak tinggalkan jawapan, tinggalkanlah dalam simplified form. So we gonna get 4/25 minus 12/25i. So sekarang kita dah dapatlah jawapan yang dalam form x plus y I, where x and y are real numbers. Okay, selesai untuk soalan nombor 4. Okay, jelas Okay, so now we proceed on the next questions. Next questions number 5. Okay, number 5. So the question is, given the complex number z and its conjugate, satisfy the equation z bar plus 2z is equal to 12 plus 6i. Determine the possible values of z. Okay. Kalau soalan macam ni, dia suruh awak cari possible values of z. What you gonna do is comparing. Okay. From my previous lesson pun kita dah buat soalan yang bentuk macam ni. So dekat sini dia tak bagi tahu you apa complex number z tu. So bila dia tak bagi tahu apa complex number z, of course lah you tak tahu dia punya conjugate. So kita boleh selesaikan soalan ni secara general lah. So you just have to let sahaja. Okay, let sahaja z tu secara general. So let's say kat sini saya nak guna a plus bi. You can use any variables lah. You nak guna variables x, y pun boleh. Macam dekat sini saya guna variables a and b. Okay, so auto kat sini, bila you tahu dia punya z, you dah let z as a equal to bi. So dia punya conjugate pun auto you tahulah. So dia adalah a minus bi. Okay, ni secara general sebab kita tak tahu apa complex number. So now we want to find the possible values of z. Okay, so setelah kita dah let, apa kita nak buat? Kita substitute these two ke dalam formula yang diberilah. Okay, so kita substitute, kita akan dapat a plus bi darab dengan conjugate dia a minus bi plus 2z a plus bi equal to 12 tambah 6i. Okay, so apa yang you all kena buat sekarang adalah expand the bracket. So expand the bracket untuk yang pertama. Okay, ini ada dalam nota dia punya shortcut dia. Kalau you tak nak expand one by one pun, dalam nota dah ada shortcut dia. Kalau you darab complex number dengan its conjugate, you should get a square. Okay, a square plus b square. Okay, untuk the second part, this one. Okay, the second part you should get plus 2a plus 2bi equal to 12 tambah 6i. Okay, so selesai dekat sini. So apa yang you kena buat adalah you have to use comparing method. Apa maksud saya comparing method? You compare real parts dengan real parts, imaginary parts dengan imaginary parts. So for these questions, I'm going to highlight the real parts by using pink color. So real parts maksudnya yang tak consist of I lah. Yang tak ada I tu maksudnya real parts. So this is real parts yang saya highlightkan dengan warna pink. So saya comparekan dengan 12. And imaginary part, I highlight with green color, 2bi compare dengan 6i. Okay? Okay, so tulis dekat bawah ni lah. Tulis kat bawah ni. By comparing. Okay. Sorry. So a square plus b square plus 2a is equal to 12. And the next one is 2b equal to 6. Okay, you don't have to write down the I lah sebab I pun akan cancel each other je nanti. So you just have to write down dia punya coefficient sajalah. 2b sama dengan 6.
So, kalau dekat sini, untuk second part, you akan terus dapat dia punya value, betul? So, B sama dengan 6 bahagi 2 adalah 3. So, you can just simply substitute the values of B into your first equation. Okay, substitute B into your first equation. You akan dapat dekat sini, A square plus your B is 3. So, 3 square plus 2A equal to 12. So kalau awak perasan dekat sini, awak punya first equation adalah apa? Quadratic equation. So bila quadratic equations, of course, it will comes out with 2 values of A. So dekat sini saya tak akan tunjuklah step by step untuk dia punya solving. You boleh try on your own. So you should get the answer kat sini, you should get A equal to -3 and A is equal to 1. So dekat sini awak dapat 2 values of A. Okay, 2 values of A. So sekarang dekat sini, okay, kat sebelah ni kita nak write down the answers. Okay, so bila kita dapat 2 values of A, so that means kita akan ada 2 possible values of Z lah. Okay, so yang pertama apabila A bersamaan dengan -3, so -3 tambah 3I, so kita punya nilai B adalah 1 sahaja, iaitu 3. So B kita remain the same lah untuk kedua-dua values of Z. So Z yang kedua adalah apabila A bersamaan dengan 1 tambah 3I. Okay, ini adalah 2 possible values lah untuk Z. Right. So, saya harap korang jelas dekat sini. Okay, apabila dia minta possible values of Z, meaning dia tak bagi awak any hint for complex number, you just have to use secara general lah. You can use any other variables, tak semestinya A dan B. Okay, you boleh juga guna X dan Y. Okay. Alright, so hopefully jelas untuk soalan nombor 5. So now we are going to proceed on the second one, 6. Question 6. Alright, find the complex number of Z where the imaginary part is negative and the conjugate Z satisfies. Z bar square equal to 5 tambah 12I. Soalan ni macam sebenarnya macam lebih kurang dengan soalan nombor 5 tadi. Okay, sebab dia suruh cari possible values untuk Z juga kan. So, of course, automatic awak tahu awak kena guna by comparing method lah. Tapi kat sini dia twist sikit sebab dia cakap apa? Imaginary part is negative. Okay, imaginary part is negative. Okay, so now. Okay, apa kita nak buat ni? Apa kita nak buat, guys? Sama sahaja macam soalan nombor 5. Of course, kita kena guna secara general form lah. Kita kena let. Kita kena let. Okay. So, kita punya conjugate of Z. Okay. Okay, let's say Z kita adalah, find the complex number of Z where the imaginary part is negative. Okay. And the conjugate Z bar satisfied these equations. Okay. Dia kata, bila awak dapat jawapan nanti, awak punya complex number tu mesti imaginary part dia negatif. Dia dah bagi hint dekat sini. Meaning, bila you contoh dalam exam nanti, you calculate, tiba-tiba jawapan akhir you, imaginary part awak positif. Okay, so dekat situ dah bagi hint dekat awak, dah bagi clue awak ada buat silap dekat mana-mana working awak. Okay, so supposedly jawapan akhir awak nanti, awak punya bahagian imaginary mesti negatif. Okay, so sekarang let's say kita let lagi sekali. Kita punya Z adalah bersama dengan A plus BI. So of course kita punya conjugate adalah A minus BI. Okay, so dia kata conjugate Z bar satisfy Z bar square equal to 5 tambah 12I. So sekarang kita kena substitute lah Z bar kita ni. Okay, Z bar kita ni ke dalam equation tadi. Okay, so kita substitute. Kita akan dapat A minus BI square
equal to 5 tambah 12I. Okay, 5 tambah 12I. So, macam biasa, this one you have to expand the bracket. So, you should get A square minus B square minus 2A BI equal to 5 tambah 12I. Okey, saya dah cakap tadi, cara untuk compare adalah compare bahagian real parts dengan bahagian real parts and compare bahagian imaginary dengan imaginary. Okey? So, lagi sekali kat bawah ni, by comparing A square minus B square is equal to 5 and negative 2AB is equal to 12. Okay. Nah, so dekat sini kita kena guna apa ni? Simultaneous equation. So, simultaneous equation. So, kita akan begin dekat mana? So, let's say kita begin daripada second equations. A, nampak second equation lagi senang kan? So, 12 bahagi dengan negatif 2 adalah negatif 6. So, negatif 6 over B. So, A is equal to negative 6 over B. So, substitute your second equation. This is your second equation This is your first equation. Okay, substitute second equations into your first equation. So, bila kita substitute, kita akan dapat A square minus... silap. Sorry. So, kita kena substitute A lah kan? Sorry. My bad. So, negative 6 over B square minus B square equal to 5. So, bila dah ada satu variables, senanglah kita nak selesaikan. Okay, so, dekat sini, sama juga kalau awak perasan, kita punya equations adalah quadratic equation. So, bila quadratic equations, of course lah, bila kita solve, dia akan come out with two values of B. Okay, so now, saya tinggalkan step itu kepada you all. Okay, saya tinggalkan step itu kepada you all. You all kira lah sendiri. So, saya akan terus je bahagi jawapan dia. Okay, B square sama dengan, so by the end of your calculation, you should get B square equal to 4. Dan satu lagi, B square equal to negative 9. Okay. So, antara B square equal to 4 dengan B square equal to negative 9. Of course lah, B square equal to negative 9 ni kita reject dia Kenapa kita reject? Kenapa guys kita reject? Rasanya saya tak perlu bagi tahulah kenapa kita reject kat sini. You guys should know kenapa kita reject dia. Sebab B square equal to negative 9. Macam mana nak solve tu kan tak boleh Kita akan dapat imaginary lagi tu. Negative 9 cert tu. So tak boleh nak solve yang tu. So kita rejectkan saja. So the possible values yang kita ada dekat sini adalah B square equal to 4. So if you solve this one, B square equal to 4, you akan dapat apa? B sama dengan plus minus 2. Okay. Ingat saya punya pesan. Kalau you set apa-apa nombor, jawapan dia pun mesti akan ada plus minus. Kalau set mesti ada plus minus values dia. Okay. So, B ni ada dua values, plus dengan minus. Okay, awak tengok balik soalan. Soalan cakap apa? Soalan kata, find the complex number of Z where the imaginary part is negative. So, mana bahagian imaginary part? B kan? B bahagian imaginary. A adalah bahagian real numbers. So, dia kata B dia mesti negatif. So, dekat sini awak dapat plus 2 dengan negatif 2. So, awak rasa jawapannya apa? Of course, kita kena ambil yang negatif lah. Kita kena ambil yang mematuhi soalan. So, hence, B equal to negative 2. So, bila kita dah dapat B equal to negative 2, auto kita boleh cari dia punya A. Substitute saja nilai B ke dalam second equation. Kita akan dapat negative 6 divided by negative 2. So, you akan dapat 3. So, hence, jawapan dia Z bersamaan dengan 3 minus 2I.
Okey, dapatlah complex number di mana imaginary part dia negatif. Okey, saya zoom dulu untuk soalan nombor 6 untuk korang tengok dia punya overview for the whole workings. Okay, so saya punya working ni ada yang saya skip steps lah. Macam untuk solve equations 1 ni, korang boleh buat lah step by step Okay, kat sini sebab saya tak nak terlalu lengthen my videos. Okay. Alright, sebab ada few questions lagi kita nak solve. Ada 3 soalan lagi. Okay, so can I move? Alright, so I move to the next question. Question number 7. Okay, question number 7. Given that set 2i equal to a plus b, where a and b are real numbers, find the possible values of a and b. Okay, lagi sekali guys. Bila soalan find possible values ni, of course auto kena ada dalam kepala ni. Auto dah tahu dah. Dia mesti kena guna by comparing method. Okay? So dekat sini semalam saya dah explain sikit. Okay, so tuliskan saja equation yang ada, iaitu set 2i equal to a plus bi. So kalau awak nak solvekan soalan ni, mesti kena eliminate the set lah. Sebab set hanya akan menyusahkan awak punya solving equation. So how to eliminate the set? You have to squaring both side. Okay, squaring both side. Okay, sekarang kita dah selesai squaring both side. Kita akan dapat 2i sama dengan a square minus b square plus 2abi. So, sekarang kita nak compare bahagian real parts dengan real parts. Ini imaginary parts 2i. So, saya comparekan dengan 2abi lah. Okay, so bahagian real parts ialah a square minus b square, which is tak ada So, dia compare dengan kosong sahajalah. So, kat depan ni saya boleh tambah kat sini. Macam tu. Compare dengan tambah kosong lah. Okay, so by comparing. Okay. So, the first one iaitu yang pink, kosong sama dengan a square minus b square. This one is for real parts. And for imaginary parts, 2 sama dengan 2ab. Okay, sorry. Saya lupa nak cakap tadi. You all tak perlu nak let general form dekat sini sebab dia dah bagi kat sini A plus BI tu. Dia dah bagi dalam general form. So, you no need to let in general form once again. Okay? Alright. So, sekarang kita nak buat apa ni? Kita nak start dengan equations mana? 1 ke 2? Ni 2. This one is the first equations lah. Okay, so nak mudah dekat sini, of course, kita kena guna second equations. Okay. So, korang boleh pilih lah sama ada korang nak buat A sebagai subjek ataupun korang nak buat B sebagai subjek. So, let's say kat sini saya nak buat A sebagai subjek. Okay, saya akan dapat 2 bahagi 2B. So, A sama dengan 1/B. Betul? So, substitute sahaja the second equations into your first equations. Okay, substitute A ke dalam second equation ni. So, you akan dapat kosong sama dengan 1/B square minus B square. Okay, sorry So, okay. Can I leave it for you guys untuk solvekannya? Saya tak nak tunjuk lah yang ni. Sebab saya rasa yang nombor 7 ni memang exactly the same macam soalan nombor 6. So, saya akan bantu korang sampai sini sahaja. Saya bantu korang sampai sini sahaja. So, nanti boleh tak share dengan saya apa jawapan yang you all dapat untuk soalan nombor 7. Okay, you can share your answers dekat comments below. Okay, dapat apa nilai A, apa nilai B yang you all dapat. Okay. Alright, so proceed to the next questions. The next questions we are going to discuss on question number 8. If Z equal to X plus YI. Nampak dekat sini dia dah bagi in general form. So, you tak perlu nak let kepada A plus BI lah. Sebab dia dah, soalan ni dah siap-siap let untuk awak. Okay. It's a non-zero complex number such that 10 minus 2I over Z is equal to P times 1 plus I, where P is a real number. Show that 3x plus 2i equal to 0. Tu dia
Panjang soalan ni. Macam mana nak buat ni? Okey, tak apa, jangan stres-stres dulu. Okey, sekarang ni kita nak cari where P is the real numbers. Okay, so sekarang dia nak suruh show lah 3x plus 2y is equal to 0 kan. Okay, tak apa. Relax dulu. Sekarang ni kita tulis balik semula kita punya formula yang diberi dalam soalan ni. Okay, so kita tulis balik kat bawah ni. 10 tolak 2i over z equal to P1 plus I. Okey, so kalau perasan kat sini, kita ada Z, betul? Z ni pun dah telah diberi dalam soalan, iaitu Z equal to X plus YI. So, apa yang nak kena buat ni? Substitute sahaja Z ke dalam equations inilah. So, 10 minus 2I over X plus YI sama dengan P1 tambah I. Okay, so rearrange your equations. You akan dapat P1 tambah I darab X tambah YI. Sorry saya punya tulisan ni memang sangat-sangat cantik. Tapi saya harap sangat korang boleh faham lah Okay. So dekat sini, nak kena buat apa ni? Nak kena selesaikan lah bahagian ni. Nak kena selesaikan ni bahagian ni. Supaya comel, supaya kita boleh compare. Kita boleh comparing. So, apa yang you all kena buat dekat sini, expand dulu the bracket. Expand dulu bracket ni. Okay. So, I'm going to help you. So, kat situ, kalau you nak expand the bracket, you akan dapat P X tambah YI tambah XI minus Y. Okay, so bila you expand yang dalam red box tu, okay, expand those brackets, you're gonna get that one. Okay, lepas tu nak mudahkan, awak darabkan semua sekali ni dengan P. Darabkan semua sekali yang dalam bracket tu dengan P, and then awak splitkan real parts dengan imaginary parts. So, bila awak splitkan, supposedly awak akan dapat P X tolak Y, okay, tambah P X tambah YI. Supaya senang you all nak comparekan. So, yang depan ni macam biasalah. Yang tak ada I, compare dengan real parts. Yang ada I, iaitu imaginary parts, comparekan dengan imaginary parts, iaitu negative 2. Okay, so dekat sini macam biasa, you all kena guna comparing method and then selesaikanlah. Selesaikan sampai you dapat buktikan 3x tambah 2y sama dengan 0. Okay, dekat sini kan, you all memang tak akan jumpa, dia tak akan jumpalah values P ke, value X ke, value Y ke. Sebab kalau awak tengok kat sini, kita ada 3 variables. Okay, kita ada 3 variables, iaitu P, X dan juga Y. Kalau you nak solve those variables, awak kena ada 3 equation. So, sekarang ni kita hanya ada 2 equation sahajalah. So, sekarang ni, lepas bila you using comparing method, you buat simultaneous equation, awak akan come up with 3x tambah 2y sama dengan 0. Jawapan awak mesti kena show that 3x tambah 2y. So, tak apa. Saya nak tinggalkan dulu pada awak untuk soalan nombor 8 ni. Hint dia, buat je comparing method, buat simultaneous equation sampai you jumpa 3x tambah 2y sama dengan 0. Boleh kan? I have faith on you, awak mesti boleh buat soalan nombor 8 ni. Okay, so kita ada 2 lagi soalan untuk dibincangkan. Soalan nombor 8, soalan nombor 9 dan juga soalan nombor 12. Okay, soalan nombor 9. Given two complex numbers, Z1 is equal to 1 plus 3i and Z2 is equal to 2 minus i. Okay, dia dah bagi awak 2 complex numbers. And then, dia suruh awak find. Okay, dia bagi ke awak satu expression dekat situ. Okay, maksudnya awak kena substitute lah Z1 and Z2 ke dalam expression itu in the form A plus BI. Okay, setelah awak substitute Z1 and Z2 ke dalam expression tersebut, so you kena simplify the expression sampailah awak dapat in the form A plus BI, where A, B and
where A and B are real numbers. Hence, determine modulus Z1 plus Z2 over Z1, Z2. Okay, senang je soalan ni. Do I need to explain this one? Okay lah, saya bagi hint sahaja. Senang sangat soalan ni. Substitute sahaja. Sebenarnya, bila you baca soalan, you rasa macam susahnya, complicatednya. Cuba baca lagi sekali, tapi slow down. Jangan baca laju-laju. Baca slow-slow. And then cuba highlight kan. Okay. Sebab saya perasan kan, student saya, bila saya baca, dia rasa macam, macam tahu je madam macam mana nak buat. Sebab bila kadang-kadang cara kita baca soalan tu pun very helpful tau. Okay, so you all jangan satu lagi mindset, jangan terus kata soalan susah. Okay. Baca soalan slow-slow, highlight apa yang awak rasa important. So, sebenarnya soalan ni sangat senang. Soalan ni kalau keluar exam ni, soalan bonus. So, saya tak nak explain, saya tak nak buatkan soalan ni untuk awak. Saya bagi hint sahaja. So, hint yang pertama, what you need to do is you have to substitute Z1 and Z2 ke dalam this soalan. Okay, masukkan Z1 and Z2 ke dalam expression ini. Z2. Okay, substitute kan. So, 1 plus 3i plus Z2 adalah 2 minus I. 1 plus 3i, 2 minus I. Okay? So, selesaikan apa yang boleh diselesaikan dekat sini. Okay, selesaikan. Dapat apa? Okay, so last kali you should get, bila awak selesaikan ni, awak sepatutnya dapat 1 over 2 minus 1 over 10i. Okay. So, dia suruh awak cari modulus Z. Sebenarnya, determine modulus tu, dia suruh awak cari modulus Z je tu. Apa formula modulus Z? Okay, basic formula dia. So, modulus Z is equal to sed A square plus B square. So, apa A awak ni? A awak. So, ni B awak. So, substitute lah sahaja ini A dan B ni ke dalam modulus Z punya formula. Tapi awak janganlah bubuh modulus Z. Sebab Z sekarang untuk soalan ni, Z awak adalah this one. Okay. So, awak perlu buat Z1 plus Z2 over Z1 Z2 modulus is equal to sed A square plus B square, which is A adalah 1/2 dan B adalah negatif 1/10. Okay, saya bagi final answer. Final answer dia adalah sed 26 over 10. Awak mesti boleh buat punya. I'm so yakin. Okay, so the final questions for today. Panjang sangatlah video hari ni. I'm so sorry, but I hope these videos help you lah untuk selesaikan tutorial complex number. Okay. So, soalan yang terakhir adalah soalan nombor 12. So, where is my number 12 questions? So, given a complex number Z is equal to I over negative I plus 2, determine Z in the form A plus BI. Okay, so determine Z in the form of A plus BI. So, apa yang nak kena buat soalan ni? Ini sama juga ni, senang sahaja. Okay, so Z awak adalah I over 2 minus I. Okay, saya ubah saya letak real parts dekat depan, imaginary parts dekat belakang. So, dia suruh awak determine Z in the form A plus BI. Guys, whenever you have complex number dekat denominator, what you need to do, guys? Rationalizing the denominator. So, macam mana kita nak rationalizing the denominator? Multiply with the conjugate. So, conjugate dia apa? 2 plus I over 2 plus I. Okay, soalan A you all boleh selesaikan sendiri. Okay, then soalan B. Dia suruh awak cari modulus and argument Z. So, carilah modulus and argument Z. So, B,
dia suruh cari modulus Z. Modulus Z apa dia punya formula baru tu tadi? A square plus B square. So, what you need to do now adalah selesaikan dulu A. Okay. Darab dulu dengan conjugate and then cari apa dia punya A plus BI. Okay, cari. And then substitute nilai A dan B ke dalam this formula. Formula modulus ni. And then disuruh awak cari apa pula? Disuruh awak cari argument Z kan? Okey, argument Z awak kena tengoklah dulu. Awak punya A dengan B ni duduk dekat kuadran mana sayang? Duduk kat kuadran mana? Kalau A dengan B dua-dua positif, ambillah formula argument Z daripada kuadran 1. Kalau A dan B dekat mana? Let's say negatif dekat mana? Dekat kuadran 3. So ambillah formula argument Z from kuadran 3. Dekat mana madam? Nak tengok formula-formula ni? Dekat dalam nota. Okay. So untuk soalan nombor 12 ni saya tak nak bagi jawapan akhir. Saya nak awak cuba sendiri. Saya dah bagi hint dah macam mana nak buat untuk soalan A dan B. Okay guys, I guess that's all for today. Sorry for the delay. I promise my videos should be yesterday, right? But I uploaded today. I'm so sorry for the delay. So if you have any questions, don't hesitate to personally message me, or even you can comment below. I can answer all your questions at the comment box below. So good luck guys. See you on my next video. Bye-bye.